Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Yang mulia Datuk Kaya Maharaja Haji Hasan bin Haji Abdul Amin, yang saya hormati Ibu Sokoh Puan Hajah Kamariah binti Haji Kamaruddin, yang dihormati Peguam Cik Haris bin Yusuf, yang dihormati yang diraikan wakil akhbar yang hadir pada petang ini, hadirin yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera, salam ceria di petang yang mulia ini. Selamat datang kepada semua yang hadir ke majlis sidang media pada petang ini, yang mana sidang media ini bertujuan untuk menerangkan isu atau perkara berbangkit yang berkaitan dengan kemulut pemilihan undang Luar Rembau yang ke-22. Puji syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala limpah kurnia dan keizinannya dapat sama-sama kita pada petang ini berkumpul di sini. Awal bismillah, pembuka bicara, kata disusun untuk keberkatan. Semoga kebaikan datang juga, doa tulus pinta dilafazkan. Jadi untuk maksud itu, marilah kita sama-sama mengaminkan doa yang akan dilafazkan sebentar lagi, dijemput dengan hormatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala isyarafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara, wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi absarina. Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana umurana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ada satu. Amin amin ya rabbil alamin. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih di atas pembacaan doa itu tadi. Semoga yang baik kita mulai, yang baik jualah kita datangi, InsyaAllah. Hadirin yang dihormati sekalian, dengan tidak membuang masa lagi, saya dengan ini menjemput Datuk Kaya Maharaja Haji Hasan bin Abdul Hamid, Haji Abdul Hamid, untuk membentangkan dan memberi pencerahan di sidang akhbar pada petang ini yang berkaitan dengan tajuk kemulut pemilihan undang Luar Rembau yang ke-22. Dengan hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang saya hormati Pengerusi Majlis, Ibu Sokoh Kepala Tanjung, para wartawan dan semua yang hadir. Tapi dahulu saya mengandungkan kehadiran wartawan di sidang akhbar ini. Saya pendahuluan, tujuan utama sidang akhbar ini adalah diadakan adalah untuk menerangkan kemulut pemilihan undang Rembau ke-22 yang sedang berlangsung, dan mohon kepada semua pihak yang berkenaan untuk menyiasat dan mengambil tindakan sepatutnya bagi memastikan proses pemilihan undang ke-22 dijalankan dengan terus adil dan berdasarkan adat. Kemulut ini berpunca kerana Yang Mulia Dato' Purba telah mengisytiharkan kamu pulau yang telah kalah dalam pemilihan melalui dua kesihatan kerapatan Bapak Abang Kampung sebagai kampung yang dilubuk benih Datuk Undang Mau yang ke-22. Kampung Tanjung yang mendapat majoriti undi di kedua-dua isyarat kerapatan telah dinafikan hak dan oleh Yang Mulia Dato' Purba. Sehubungan dengan ini, Kampung Tanjung, Ibu Sokoh serta orang besar waris dan anak buah semua telah mengemukakan bantahan rasmi terhadap kemasyhuran kampung pulau.
tata cara pemilihan baharu benih undang yang meragukan. Dua minggu selepas kemangkatan Allahyarham Datuk Undang ke-21 Yang Mulia Datuk Perba Haji Abdul Razak bin Abdul Yassin telah mengumumkan tata cara pemilihan undang ke-22 yang baharu. Kandungan dan penggunaan tata cara baharu ini sangat meragukan kerana pertama, kekurangan ketelusan. Dokumen ini disediakan tanpa berbincangan dengan bapa dan ibu saudara penanda waris dan dua cara. Kedua, ketiadaan cop mohor dan tanda tangan rasmi. Tiada cop mohor dan cop mohor rasmi yang Tuan Mulia Almarhum Datuk Undang ke-1 dan ketidakselarian tanda tangan almarhum. Ketiga, ketidaktepatan dan ketiadaan kelulusan. Kesalahan fatal dalam susun atur kampung dan kelampiran serta ketiadaan kelulusan Dewan Kehadiran dan Undang. Keempat, percanggahan kepentingan. Yang Mulia Datuk Perba melantik diri sendiri sebagai pengerusi pemilihan dan orang-orang tertentu dan yang rapat dengannya. Kelima, ketiadaan tarikh. Tiada tarikh dan tanda tangan pada dokumen. Yang keenam, ketiadaan tanda tangan daripada struktur organisasi pentadbiran dan lampiran. Lampiran yang dilampirkan tiada tanda tangan. Penzahiran sikap memihak. Kami sangat kecewa kerana Yang Mulia Datuk Perba meminta bapa dan kampung benda dan cara untuk memastikan kemenangan pemilihan diberikan kepada kampung pulau menunjukkan sikap memihak yang bertentang dengan tata cara pemilihan yang adil. Seterusnya, pemilihan kampung Tanjung sebagai kampung benih undang dua yang ke-22 pada 24 Jun 2024 dan isyarat kerapatan majoriti bapa bersetuju giliran penyandang pusaka undang nombor ke-22 adalah kepada kampung Tanjung. Namun, Yang Mulia Datuk Perba tidak bersetuju dan mengarahkan isyarat kerapatan kedua yang ada kepada 2 Julai yang tetap mengekalkan keputusan memihak kepada Kampung Tanjung. Dalam kerapatan lembaga pada 4 Julai 2024, Datuk Perba membatalkan keputusan kedua-kedua kerapatan dan mengisytiharkan Kampung Pulau sebagai Kampung Benih bertentangan dengan aturan adat Rembau. Sebenarnya, kegagalan mengumumkan keputusan tanpa penangguhan. Tindakan Yang Mulia Datuk Perba menangguhkan pengumuman keputusan isyarat kerapatan tanpa justifikasi melanggar aturan adat Rembau dan menunjukkan sikap tidak menghormati keputusan isyarat kerapatan. Sebenarnya, keputusan isyarat kerapatan wajib dihormati. Menurut aturan adat Rembau, keputusan isyarat kerapatan bapa dan kampung benda waris dan cara hendaklah dihormati dan dimuliakan. Tindakan Yang Mulia Datuk Perba yang menepikan keputusan tersebut merosakkan aturan adat Rembau. Bantahan dan tuntutan oleh anak buah Kampung Tanjung. Kampung Tanjung yang sepatutnya menerima giliran untuk menyandang pusaka undang ke-22 telah didafikan haknya. Anak buah Kampung Tanjung bersatu mempertahankan hak dan keadilan bagi Kampung Tanjung dan akan terus berjuang memastikan hak mereka dihormati. Bantahan berterusan oleh bapa Kampung Tanjung tidak diperlukan oleh Yang Mulia Datuk Perba menunjukkan sikap autokratik yang bertentang dengan semangat demokrasi dan musyarah. Malahan permintaan bapa Kampung Tanjung untuk berjumpa dengan Yang Mulia Datuk Perba juga tidak diendahkan. 3 surat bantahan telah dihantar menuntut agar Yang Mulia Datuk Perba membatalkan keputusan pemilihan Kampung Pulau dan mengisytiharkan Kampung Tanjung sebagai Kampung Benih Undang Luar Rembau ke-22. Aduan kepada Dewan Keadilan dan Undang. Oleh kerana sikap Datuk Perba yang tidak mempedulikan bantahan dan permohonan untuk berbincang secara berhemah dan secara dalaman, Kampung Tanjung telah mengangkat ketidakpuasan hati anak buah Kampung Tanjung kepada perhatian Dewan Keadilan dan Undang sebanyak 2 kali melalui penyerahan memorandum pertama dan memorandum kedua ketika ini. Tindakan ini diambil bukan sahaja untuk menuntut keadilan dan bagi Kampung Tanjung tetapi juga untuk memastikan bahawa aturan adat dan tradisi Rembau yang telah diwarisi sejak turun-temurun terus dihormati dan dipertahankan. Kampung Tanjung yakin terhadap kemuliaan dan peranan Dewan Keadilan Undang dalam melaksanakan tanggungjawab dengan adil dan saksama sebagaimana yang telah dimaktub dalam fasal
16-1 Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Sembilan 1999 di mana Dewan Keadilan dan Undang mempunyai bidang kuasa untuk menasihatkan atas soal-soal berkaitan adat istiadat Melayu termasuk soal berkaitan dengan pemilihan atau pemecatan daripada mana-mana jawatan undang yang empat. Jawatan undang yang empat campur tangan segera Dewan Keadilan Undang adalah amat diperlukan untuk menyelesaikan kemudut dan mengembalikan hak Kampung Tanjung memandangkan usaha-usaha untuk menyelesaikan isu-isu bangkit daripada Balai Jawatan Mulia. Undang-undang maut terlebih dahulu sebagai menghormati institusi undang telah tidak dilayan, diabaikan dan tidak diperlukan, tidak diperlukan langsung. Kami percaya bahawa dengan kebijaksanaan dan keadilan Dewan Keadilan Undang, kemarahan dan kegelisahan di kalangan anak buah dapat diredakan dan keadilan dapat ditegakkan. Khususnya aduan kepada Pejabat Menteri Besar Negeri Sembilan. Bagi mengelakkan insiden yang lebih serius, Kampung Tanjung juga telah mengangkat perkara ini untuk perhatian Pejabat Menteri Besar Negeri Sembilan. Insiden kejadian serangan tumbukan yang kini sudah jadi kes polis yang berlaku di Balai Jawatan Mulia Undang semasa istiadat lembaga bagi memasyurkan putusan pemilihan lubuk benih pada 4 Julai 2024 patut dijadikan iktibar oleh semua pihak, menunjukkan betapa perlunya isu-isu ini diselesaikan dengan berkhemah segera dengan melibatkan Dewan Keadilan Undang sebagai forum akhir harapan penggantungan dan sanar untuk melihat aturan adat terpatih dipelihara dan dijaga. Kampung Tanjung yakin kerajaan negeri dapat memberi nasihat dan membantu mengendurkan ketegangan dan dalam kalangan anak buah Kampung Tanjung dan kampung lain juga. Sehubungan itu, Watak Kampung Tanjung telah meminta bantuan Dewan Keadilan Undang termasuk Pejabat Menteri Besar untuk mencari kaedah terbaik bagi mengatasi kemelut aturan adat yang patah ini secepat mungkin. Sebagai penutup, dengan ini kami menyeru kepada semua pihak yang berkenaan untuk menyiasat dengan teliti dan mengambil tindakan sewajarnya bagi memastikan proses pemilihan Datuk Undang Keluar Nombor ke-22 dijalankan dengan terus, adil dan melandaskan aturan adat yang sebenar dan mengembalikan hak Kampung Tanjung yang dirampas dan dinafikan. Pihak yang berwajib hendaklah mengisytiharkan bahawa keputusan pemilihan lubuk benih bagi Datuk Undang ke-22 ke atas Kampung Pulau dibatalkan atas kekhilafan mematuhi aturan adat Rembau dan tata cara proses pemilihan pada pesaka Datuk Undang ke-22 seterusnya mengisytiharkan Kampung Tanjung sebagai lubuk benih Datuk Undang ke-22 berdasarkan keputusan dalam dua isyarat kerapatan buapak dalam kampung dan dua carak. Kami berharap pihak media dapat membantu menyebarkan maklumat ini kepada masyarakat. Sekiranya media perlu maklumat lanjut, sila hubungi Encik Farid di talian 019-376-0985. Sekian, terima kasih. Nanti ada soal jawab. Mudah ya, boleh ya? Benar. Jadi berkaitan dengan itu, tiga perkara yang ingin dikenakan dalam sidang meja ini. Pertama, kami mendesak Dato' Purba menjelaskan pengumuman pengisaran Kampung Pulau sebagai lubuk benih undang di mana Kampung Pulau sama sekali tidak dipilih di dalam istiadat kerapatan bapak-bapak kampung pada 24 Jun dan 2 Julai. Dan penjelasan berkenaan dengan Dato' Purba tidak mengumumkan Kampung Tanjung sebagai lubuk benih undang yang jelas telah menang dan dipilih dalam pemilihan dua terhadapkan para warmau. Kedua, kami mohon Yang Berhormat Datuk Seri Utama Haji Aminuddin bin Ahrun, Haji Aminuddin bin Ahrun, Menteri Besar Negeri Sembilan, Dewan Keadilan dan Undang beserta Datuk Syah Bandar Sungai Ujung untuk campur tangan dalam krisis salah guna kuasa Datuk Purba. Bukan semata-mata salah guna kuasa tetapi berkenaan kedaulatan adat terpatih dan memelihara institusi undang dan diraja Negeri Sembilan. Untuk elak generasi akan datang daripada bertelingkah berkenaan isu aturan adat yang tidak akan selesai sekiranya perkara ini tidak diselesaikan sekarang. Ketiga,
mengesa kepada pihak Jabatan Peguam Negara iaitu Pendakwa Raya agar keganasan dibuat terhadap Datuk Seri Maharaja Yang Mulia Bapa Kampung Kota oleh orang besar undang Datuk Raja Diraja semasa istiadat perkerapatan lembaga pada 4 Julai 2024 di dalam kawasan bandar Yang Termulia Datuk Undang Rembau. Diambil tindakan segera termasuk juga report polis saya di bawah kendalian IPD Tampin berkenaan keraguan dan syak bahawa terdapat pemalsuan pada dokumen tata cara pemilihan Sepan Sekundang Luak Rembau termasuk struktur organisasinya dan susun atur oleh Sianaliti Kampung diberi siasatan dan tindakan segera oleh pihak polis dari pihak berkuasa. Sekian, terima kasih. Ini. Okay. Terima kasih Yang Mulia Datuk. Majlis dengan ini merangkakan ucapan ribuan terima kasih kepada Yang Mulia Datuk Kaya Maharaja Haji Hassan bin Haji Abdul Amin di atas pembentangan itu tadi. Maka selesailah sudah sesi pembentangan tadi untuk makluman pihak akhbar mengenai kemulut pemilihan undang Luak Rembau yang ke-22. Maka seterusnya tiba masanya yang ditunggu-tunggu iaitu majlis dengan ini memberi peluang untuk sesi soal jawab dari pihak akhbar kepada Yang Mulia Datuk Kaya Maharaja atau kepada wakilnya untuk menjawab soalan-soalan yang akan diajukan. Disilakan. Kalau ada soalan. Pengumuman peristiharan pemilihan kampung pulang kerapatan yang ketiga. Soalan yang diajukan oleh rakan media adalah berkenaan dengan bilakah pengumuman lubuk benih kampung pulau tersebut dimasyhurkan. Ya. So, jawapannya adalah pada istiadat kerapatan lembaga bertarikh 4 Julai 2024. Dan dimasyhurkan atau diumumkan bahawa kampung pulau sebagai lubuk benih undang Luak Rembau ke-22. Ya. Selepas istiadat kerapatan Buapak 8 yang kedua yang kali kedua lah. So dia ada dua kali istiadat kerapatan Buapak 8 kampung Waris Bin Wanda dan Dua Carak ni. Yang pertama istiadat kerapatan pada 24 Jun 2024. Dan kemudian pada 24 Jun 2024 telah dibuat keputusan pemilihan oleh bapa 8 kampung untuk memilih Kampung Tanjung sebagai lubuk benih pesaka undang Luak Rembau ke-22. Namun pengumuman tidak dimasyhurkan oleh Datuk Perba pada ketika itu, ditangguhkan. Kemudian dipanggil untuk istiadat kerapatan yang kedua bapa 8 kampung Waris Bin Wanda dan Dua Carak pada 2 Julai 2024. Dan pada istiadat kerapatan bapa 8 kampung Waris Bin Wanda dan Dua Carak pada 2 Julai 2024 tersebut juga mengekalkan keputusan dan memilih Kampung Tanjung sebagai lubuk benih undang Luak Rembau ke-22. Namun kedua-dua keputusan istiadat kerapatan bapa 8 kampung tersebut tidak dimasyhurkan, tidak diumumkan oleh Yang Mulia Datuk Perba pada 4 Julai 2024. Dalam istiadat kerapatan lembaga, Yang Mulia Datuk Perba telah mengumumkan Kampung Pulau sebagai lubuk benih pesaka undang Luak Rembau ke-22 dan bukan Kampung Tanjung. Itu kronologi yang berlaku setakat ini. Saya harap menjawab kepada persoalan daripada rakan media. Ya, semasa dua istiadat kerapatan tersebut tidak dipilih Kampung Pulau sebagai lubuk benih. Dalam pemilihan tiga pesuka gedang yang saya sebut, tiga pesuka gedang undang atau undang untuk Perba dan Syah Bandar, kerapatan bapa 8 kampung akan menentukan lubuk mana, kampung mana. Lepas tu dalam tentukan benda tentukan oleh nak buah yang pesuka dia lah, ibu pesuka dia. Ya, sebagaimana soal ini pun Syah Bandar Tantu Perba, soal ini pun bapa lambang kampung juga milih. Masa itu lah almarhum tu undang ada.
Kampung Cengkau dan Gadung dicalonkan sebagai calon untuk problem satu. Kita buat undian kerapat tahun berapa, macam sulit ya. Lepas tu keputusan diserahkan pada yang tak mulia, maksud tak mulia ada dia yang saya kena untuk undang terus ambil keputusan terpulang Cengkau. Cengkau lepas tu dapatlah pada atau perubah ya, nak ubah dengan pusako dia lah ditentukan di kampung ni lah ya. Tentukan oleh bapak dan kampung juga. Boleh tanya awak soalan? Sekarang dia punya keadilan dan undang dia punya bidang kuasa sebagai penasihat atau boleh memuat kuasa susah okay, berkenaan dengan peranan Dewan Keadilan dan Undang atau DKU ni ya, ianya perlulah diselesaikan apa-apa isu atau kemelut itu dalam luar itu sendiri terlebih dahulu, dan proses ini telah pihak Tanjung lalu secara dalaman, iaitu cuba untuk selesaikan secara dalaman dalam luar rembau dengan mengajukan bantahan ataupun permohonan untuk berjumpa dengan Datuk Perba pada dua surat bantahan yang dihantar kepada Balai Undang pada ketika itu. Namun dalam surat bantahan yang dinyatakan kepada Datuk Perba melalui Balai YTM Undang Rembau memberi tempoh masa 7 hari. Dalam setiap satu surat itu ada letak suatu kondisi menyatakan bahawa sekiranya tempoh masa 7 hari tidak dijawab oleh pihak Yang Mulia Datuk Perba akan apa-apa isu persoalan bantahan ataupun isu yang dibangkitkan di dalam setiap satu surat bantahan daripada Tanjung tersebut, maka ianya dianggap bahawa Datuk Perba masuk kepada balai YTM Undang Luar Rembau ini mengakui bahawa wujudnya isu-isu yang dibangkitkan tersebut. Dan telah tempoh masa 7 hari diberikan oleh pihak Bapak Tanjung kepada balai Yang Teramat Mulia Undang Rembau untuk menjawab, namun sehingga ke hari ini tidak menerima sebarang respons daripada balai undang. Jadi setelah usaha dilakukan oleh pihak Bapak Tanjung untuk cuba menyelesaikan secara luar mengikut luar rembau itu tidak berhasil, barulah Bapak Tanjung membawa perkara ini ke peringkat atasan, iaitu kepada Dewan Keadilan dan Undang Negeri Sembilan. Kerana apa? Kerana dalam perlembagaan tubuh Negeri Sembilan, dalam Perlembagaan Negeri Sembilan 1999 memberikan suatu peruntukan atau suatu kuasa kepada Dewan Keadilan dan Undang berdasarkan apa? Berdasarkan Fasal 16.1 ni. Perlembagaan Negeri Sembilan kepada Dewan Keadilan dan Undang untuk untuk menasihatkan atas soal-soal berkaitan adat istiadat orang Melayu, termasuk perkara atau soal yang berkaitan dengan pemilihan atau pemecatan daripada mana-mana jawatan undang yang 4. Ini peranan Dewan Keadilan dan Undang. Dan perkara ini bukan pertama kali diputuskan. Ianya pernah dibuat pada tahun yang sebelum ini. Saya ingat pihak kami adalah pada sekitar tahun 2018 dalam kemelut pemilihan Datuk Undang luar Sungai Johor. Dalam sebentar ya, sini. Johor. Dalam pemilihan Datuk Undang luar Johor, Dewan Keadilan dan Undang melantik ataupun membuat suatu jawatankuasa khas untuk melihat tata cara pemilihan Datuk Undang Johor pada ketika itu, yang mana akhirnya diumumkan atau dimasyhurkan oleh Dewan Keadilan dan Undang tidak mengiktiraf Datuk Undang Luar Johor tersebut sebagai Undang Luar Johor pada ketika itu. Jadi di sini apa yang kami ingin sampaikan atau ingin kami nyatakan bahawa Dewan Keadilan dan Undang berhak atau mempunyai kuasa yang diperuntukkan dalam Fasa 16.1 Perlembagaan Negeri Sembilan, antara lain untuk tidak mengiktiraf Datuk Undang Luar yang dimasyhurkan tersebut. Begitu juga dalam situasi yang sedang kita hadapi ini dalam luar rembau. Jadi perkara yang sama yang kita ingin mohon dibawa perhatian kepada Dewan Keadilan dan Undang. Itu antara perkara yang kita mohonkanlah untuk tidak untuk pihak Dewan Keadilan dan Undang untuk memberikan
suatu penasihatan ataupun suatu kenyataan untuk menyiasat sama ada wujud atau tidak keluhan atau isu-isu yang berbangkit yang sedang berlaku ini. Sebab kita daripada pihak Bapak Tanjung dan anak buah dan sebagainya ini, kita percaya bahawa aturan adat rembau ini bukan sekadar ianya boleh ditentukan oleh satu atau dua individu mengikut sesuka hati mereka. Kerana aturan adat ini ianya turun-temurun daripada generasi yang terdahulu diturunkan kepada generasi yang kini. Dan ianya wajar dipelihara kerana itulah yang membentuk suatu keunikan kepada Negeri Sembilan. Dengan adanya undang yang empat inilah yang menentukan kepada pemilihan yang tuan besar. So ini adalah penting kerana keunikan ini perlu dijaga, adat perpatih ini yang saya fahamkan perlu dijaga, dipelihara, kerana kita tak nak adanya pertelingkahan, adanya perkara-perkara yang luar daripada aturan adat rembau ini yang akhirnya besok merosakkan imej aturan adat itu sendiri. Dia akan menjadikan suatu perkara yang diremeh-temehkan oleh generasi muda kini yang akan melihat kerana perkara ini tidak dipelihara, tidak dijunjung dan didaulatkan. Saya serah pada. Jadi dalam Johor ni DKU tak recognize ad hoc committee tu lah. Bukan dia isu calon tu lah. Calon itu yang dimasyhurkan sebagai Datuk Undang Johor ke-16, if I'm not mistaken, ke-16 pada tahun 2018. DKU tidak mengiktiraf. DKU melantik komiti, special committee, dan special committee ini membuat keputusan bahawa DKU tidak mengiktiraf pelantikan tu. Jadi apa kesan dia? Apabila Dewan Keadilan dan Undang tidak mengiktiraf pelantikan ataupun pemasyhuran Datuk Undang Johor pada ketika itu, maka pemilihan perlu dibuat daripada awal semula. Diserahkan semula kepada Ketua Adat Luak Johor untuk menentukan semula pemilihan Datuk Undang Luak Johor pada ketika itu. Harap dapat jawab persoalan. Soalan lain? Adakah dalam pemilihan ini terdapat unsur-unsur yang maksudnya di luar, misalnya unsur-unsur politik dari luar yang campur tangan yang melibatkan berlaku kemudian? Setakat ini kita tidak dapat memastikannya. Kita tidak ada maklumat perkara tersebut. Cuma berdasarkan apa yang kenyataan media daripada Bapak Tanjung tadi, itulah isu-isu berkenaan dengan ketidakaturan yang berlaku dalam. Jadi harapan terakhir adalah kepada DPU dan pejabat menteri besar lah supaya pemilu ini dapat diselesaikan segera. Ya, kerana melalui perundangan, kita mahkamah ataupun perundangan tidak mempunyai bidang kuasa apabila ia melibatkan soal aturan adat. Itu ianya perkara yang jelas lah. Sebab itu apabila melibatkan pertikaian ataupun isu berkenaan dengan aturan adat itu, ianya perlu dirujuk kepada Dewan Keadilan dan Undang Negeri Sembilan. Kerana forum Dewan itu sendiri dah diperuntukkan dalam Perlembagaan Negeri Sembilan sebagai kita panggil sebagai yang penyelesaian yang muktamad lah, yang pengakhiran dia. Sebab perkara ini yang kita nakkan, sebab apa, dari sudut aturan adat itu sendiri untuk dijunjung lah. So dalam kalau saya tengok di sini, di Undang Luak Johor sebentar ya, saya tengok Johor dia rujukan. Maafkan saya, silap, bukan Johor tetapi Jelebu. Maafkan saya, bukan Johor tetapi Jelebu. Ini berdasarkan kepada artikel akhbar Berita Harian pada 27 Disember 2018. Pengumuman Undang Luak Jelebu ke-16 tidak diiktiraf. Bukan Johor, saya silap, saya mohon maaf. Ianya di bawah pengumuman Undang Luak Jelebu ke-16 tidak diiktiraf. Dan pada ketika itu, artikel itu menyatakan bahawa Dewan Keadilan dan Undang Negeri Sembilan tidak mengiktiraf pengumuman seorang pesara guru sebagai Undang Luak Jelebu ke-16 dalam satu majlis yang diadakan di Kampung Kemen di Jelebu 20 Disember 2018. So pengerusi Jawatankuasa Khas melalui Dewan DKU ini, adanya tubuhnya Jawatankuasa Khas untuk menyiasat isu ini, iaitu pada ketika itu Dr. Razali Abdul Malik
berkata Dewan berkenaan menganggap pelantikan Ma'ruf Mat Rashad 63 tahun sebagai tidak sah kerana tidak mengikut syarat yang sepatutnya. Mesyuarat Dewan ini yang bersidang untuk berlalu membincangkan konflik dalam Majlis Pengisytiharan dan Pemasyuran Undang Luar Jelebu ke-16 memutuskan untuk memulangkan semula urusan pemilihan kepada ruang berkenaan. Jadi, Dewan Kaedah Undang menyerahkan kepada Ketua Adat di Jelebu untuk memilih undang. Namun, mereka perlu memulakan semula proses mencari mata benih calon penyandang pesaka Undang Luar Jelebu mengikut aturan adat di luar berkenaan. Jadi, inilah antara keputusan ataupun bidang kuasa yang mana Dewan Kaedah Undang Negeri Sembilan melaksanakannya. Dan ini bukanlah perkara yang pertama kali seumpamanya berlaku. Begitulah. Tuan, ya. Itu pemasyuran empat dua kali diputuskan bahawa kampung pulau, pulau dipilih kan tadi kan? Ya. Ada tak Ketua Adat menyatakan alasannya sebab yang menang adalah Kampung Tanjung, majoriti. Tapi akhirnya dipilih kampung pulau yang seperti yang dimaklumkan tadi. Jadi dia ada menyatakan tak apa alasan dia? Ada, ada. Setakat ini tidak ada. Tidak ada. Dan kalau kita rujuk pun kepada dokumen baharu yang didakwa tata cara pemilihan pesaka Undang Luar Rembau yang baharu tersebut, ianya pun mengikut aturan susunan perkara proses pemilihan itu pun sepatutnya dalam tata cara baharu itu yang mana diragui oleh pihak BUAPA, proses ataupun keputusan istiadat kerapatan tersebut Yang Mulia Datuk Perba hendaklah memaklumkan keputusan istiadat kerapatan BUAPA kepada majlis, iaitu kepada lembaga, Datuk Lembaga dan kepada pihak-pihak yang berkenaan dalam tata cara tersebut. Tapi apa yang dimaklumkan oleh pihak Anak Guam, ianya tidak dimaklumkan akan keputusan istiadat kerapatan BUAPA, tapi terus dimaklumkan keputusan secara bersendiri. Betul. Secara bersendiri, ya. Secara bersendiri tersebut. Bahawa kampung pulau diisytiharkan sebagai lubuk benih. Jadi itu pun sendiri dah menyalahi tata cara pemilihan baharu yang mana ianya dinafikan ataupun dipersoalkanlah oleh pihak BUAPA. Apa akan jadi buat ni? Datuk Perba ni ultimate power dalam tangan dia. Kalau dia choose to ignore, budo saya macam mana? Apa jadi? Itu dalam adat, ya. Kalau ikut kan Datuk Perba tak ada power. Penentuan seperti yang saya tahu tadi, 3 pesaka kedang tadi, kerapatan bapa akan menentukan siapa dia, kampung ke kampung atau siapa dia yang patut dilantik. Bapa kerapatan bapa lah akan menentukan sebenarnya kampung mana patut di atas apa ni pemfakatan hujah-hujah bapa kampung akan pilih siapa yang layak. Yang dalam kes ni tadi patutnya terpaksa mengumumkan dia ataupun bawa keputusan kepada Tiang Balai Baru dan dalam perbincangan Tiang Balai Baru dan Terperba akan mengumumkan siapa yang menang tu. Dan menangguhkan dan minta buat lain pula. Dan contoh tadi 24 Jun telah dimenang oleh persetujuan Bapak Lambang Kampung Tiang Tanjung. Dia minta buat sekali lagi pada 2 Julai dan masih atas kepakatan dan kerapatan Bapak tu Kampung Tanjung juga. Dia tak umum dia. Ya. Itu pun patutnya sebelum diumumkan Datuk Perba patutnya buat berbincang dengan Tiang Balai dan bapa semua juga. Apa, kenapa tak ada setuju dan keputusan dia. Tapi dia tak buat itu semua. Terus dia umumkan saja pada kerapatan Datuk Lembaga. Itu je cara dia buat. Dia macam ketua juri lah dia. Atau bagaimana? Umum ya, dia pilih umum orang lain. Dia macam ketua juri yang tak adil. Ah, tu yang salah tu yang kita jadikan bantah ni. Kita pihak tempatan jemur semua seorang tidaklah memantah. Kita buat surat pada dia minta jumpa berbincang. Ya, saya bersama bapa Tanjung minta tu boleh jumpa berbincang kenapa tak diumumkan, kenapa nak buat lagi kerapatan kedua. Tak diindahkan surat dia. Dia tak indahkan, dia minta buat kedua. Wah, barulah kita buat bantahan pertama. Kenapa? Buat kerapatan kedua pun dia tak indahkan. Panggil kerapatan kedua pun kita ikut dia buat kerapatan kedua tu. Sama dia cuma dia diam je. Buat bantahan kedua pula. Pun dia senyap je.
Okey, itu je. Jadi sedikit tambahan kepada kenyataan rakan, kepada kenyataan anak Guam tadi. Perkara ini, apa yang anak Guam ingin maklumkan melalui sidang akhbar ini adalah kesemuanya telah diadukan, diadukan dan diajukan kepada Dewan Keadilan Undang-Undang. Jadi di sini menunjukkan anak Guam ataupun bapa Tanjung melalui proses saluran yang sepatutnya diadukan, yang untuk diajukan perkara ini, iaitu daripada Balai Undang Rembau kemudian dibawa ke Dewan Keadilan Undang-Undang melalui pemfailan ataupun penyerahan memorandum kepada Dewan Keadilan Undang-Undang. Sebanyak setakat ini adalah dua kali memorandum telah dihantar dan juga telah diberikan apa, dimohon perhatian kepada pihak Pejabat Menteri Besar Negeri Sembilan dan juga apa, Setiausulit SS kan? Pun kita pun ada minta untuk perhatian tersebut juga, kerana isu ini ianya bermula daripada keputusan istiadat kerapatan bapa itu sendiri, yang mana dapat dilihat bahawa keputusan istiadat tidak dihormati atau tidak dimuliakan, malah ianya dilangkau keputusan istiadat bapa tersebut. Itulah menyebabkan perkara-perkara ini timbul sehingga dibawa ke perhatian pihak media. Dan apa konteks yang pihak bapa Tanjung menyatakan tadi, kesemuanya ada di dalam memorandum Dewan kepada Dewan Keadilan Undang-Undang Negeri Sembilan. Jadi kita lalu proses yang sewajarnya dan sepatutnya, dan pada ketika ini anak Guam menyatakan sidang media ini adalah berdasarkan kepada apa yang telah diadukan kepada pihak Dewan Keadilan Undang-Undang Negeri Sembilan. Dan sedikit tambahan berkaitan dengan isu tumbukan ataupun keganasan yang berlaku kepada Datuk Samaraja, bapa kampung kota. Mungkin kepada bapa kampung kota sendiri boleh ulaskan berkenaan perkara tersebut, yang mana saya percaya bapa kampung kota telah membuat laporan polis dan ianya dalam makluman semua pihak bahawa laporan polis yang telah dibuat tersebut ianya dalam tindakan pihak polis, dan pada ketika ini kita difahamkan ianya berada di pejabat Peguam Negara, secara khusus di Pejabat Pendakwa Raya, di mana peringkat tersebut kita difahamkan hanya menunggu arahan daripada pihak Pendakwa Raya sama ada untuk melakukan atau meneruskan pertuduhan ke atas penyerang yang telah menumbuk atau melakukan keganasan terhadap Datuk Samaraja itu, bapa kampung kota. Datuk Samaraja, ya, bapa kampung kota. Ya, pihak media boleh kalau nak tanya soalan, Datuk Samaraja kita ada di sini untuk menjawab berkenaan dengan isu ataupun keganasan yang telah berlaku kepada beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yang Mulia Datuk Samaraja Kampung Kota, saya ingin memberi penjelasan sikitlah apa peristiwa yang berlaku lah pada diri saya, ya. Pada kerapatan Datuk Lembaga pada 4 hari bulan Julai, di mana di masa itu kerapatan untuk mengikhtiarkan kampung mana yang terpilih lah untuk benih benih undang ni di cabut, ya. Pada ketika itu saya berada di luar pagar balai undang. Jadi bila nak masuk, kita nak bawa ibu sokong sekali masuk lah. So bila sampai ke pintu gate tu, polis tu halang ibu sokor ni masuk, ya. Saya tanya kenapa ibu sokor tak boleh masuk, dia kata tak ada senarai nama ibu sokor tu dalam tu lah. Saya tanya siapa yang aturkan siapa yang boleh masuk ni, disebutlah orang tu lah, orang besar undang tu. Jadi lepas tu saya masuk, saya nampak orang besar undang ni, Datuk Raja Diraja ni berdiri di pintu dewan tu lah.
Jadi saya dekati dia dan saya bertanya kepada dia, kenapa ibu sokong ni tak boleh masuk? Sebab pesako ni dipunyai oleh perempuan lah, ibu soko ya, dan dan kita ni lelaki hanya menyandang saja. Jawapan dia ialah dia kata ibu soko tak boleh masuk sebab kalau ibu soko masuk nanti ramai orang lain nak masuk, dia kata kan. Bagi saya itu satu jawapan yang tak bijak lah ya. Yang nak masuk tu hanya dua orang saja ibu soko yang nak masuk. Tapi dia bagi alasan nanti orang lain pun nak masuk. Jadi saya tanya siapa punya arahan. Dia kata sekarang ni saya yang berkuasa, saya yang akan yang tentukan siapa yang boleh masuk. Jadi saya pun tak puas hati, saya tanya dia siapa yang beri kuasa pada dia. Dia kata dialah yang berkuasa. Jadi saya tak naklah memanjangkan isu lagi di depan kelayak ramai. Jadi saya pusinglah arah ke ke depan lah. Tiba-tiba hinggap satu penumbuk di belakang kepala saya ni. Ya. Lepas tu saya pun cubalah nak membela diri lah. Saya pusing arah kepada ni Datuk Diraja ni. Tapi dihalang oleh seorang pegawai polis lah. Ya. Tak membenarkan saya membuat tindakan balas lah. Jadi isu di sini ialah saya persoalkan kenapa ibu soko tu tak boleh masuk lah. Jadi di situlah peristiwa tu berlaku lah. Jadi saya pun dah buat laporan polis. Jadi hingga ke saat ini belum ada apa-apa tindakan pendakwaan yang dilaku lagi lah. Jadi itu sajalah penjelasan saya lah apa peristiwa yang berlaku. Terima kasih ya. Motif di halang ibu soko dia nama soko motif. Pada pendapat saya lah, sebab saka pesaka ni ibu punya, pemimpin punya ibu, atau maksud perempuan lah. Di sana kalau ibu pesaka bersara, habis dia. Eh, itu semua dia dah baca tu. Sebab tu dia tak, walau siang-siang ni tak bagi ke ibu soko masuk. So pada kerapatan kedua tu di 2 Julai pun kita dapat bawa bersaka masuk dalam kerapatan, dia halang bersama, dia pergi alau ke bilik sebelah. Eh, tapi macam mana pun masiblah, alhamdulillah lah, masa tu ibu saka semua diam, tak ada buat bantahan. Tapi bunyi cakap dekat belakang ibu saka boleh pocek dia. Orang ni memang tu lah cakap belakang lebih. Ya. Yeah? Bantah. Boleh bantah. Bukan boleh bantah je, boleh pocek dia. Ibu kosa, ibu soko. Ya? Soko ni ibu pun, ibu ni, ibu soko pun kita menjawab jawatan dia, memegang jawatan. Jadi dia tak boleh masuk tu sebab dia tak nak, dia bantah. Dia dah, yang itulah dia takut tu. Pada saya lah, memang tak bagi betul masuk masa kerapatan lembaga tu.